السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمداً عبده ورسوله اللهم فصلِّ وسلِّم لهذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه وذرياته أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم رزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل الأقدة من ألسنتنا يفقه قولنا آمين فيا أيها المؤمنون اتقوا الله وصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون yang dihormati lagi dikasihi saf kepimpinan surau yang hormati lagi dikasihi tuan-tuan imam muslimin muslimat mukminin mukminat sedang jamaah yang dirahmati Allah sekalian marilah bersama-sama kita merafa'kan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengurniakan segala macam nikmatnya kepada kita semua. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memanjangkan umur kita satu hari lagi. Allah memberikan ruang dan peluang kepada kita untuk hadir di dalam majlis ilmu ini. Dan alhamdulillah kita telah telah pun sama-sama menunaikan solat secara berjamaah. Alhamdulillah. Insyaallah pada malam ini kita meneruskan kitab Manhaj Fiqh As-Syafi'i jilid yang pertama yang kita sudah pun berada lebih kurang beberapa lain saja lagi nak habis dah kitab ni. Insya-Allah sebelum menjelang Ramadan ah khatamlah jilid yang pertama ini. sama ada kita pergi kepada jilid yang kedua ataupun kita meneruskan bab solat dalam kitab yang lain nanti kita akan bincang semula kita apa nak bawa ha, mungkin kita bawa kitab bab nikah ke oh. kan oh sokong selalu bab nikah oh dia kira nak pasal dua ya baik alhamdulillah kita masih lagi berada di dalam keadaan selamat dan sejahtera di rumah Allah ini. Sebagaimana yang kita semua sedia maklum, seluruh dunia hari ini berada di dalam gawat virus. Jadi banyak-banyaklah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, selamatkanlah kita daripada ancaman musuh yang tidak dapat dilihat ini. Insya-Allah. Muka surat 549. Hmm. Tajuk yang santai yang kita semua dah faham kita semua dah selalu duk buat bahkan tajuk yang ramai peminat iaitulah bab salat tarawih ha, tak lama dah ni 40 hari je lebih kurang kan 40 hari lebih lah kita akan berjumpa dengan bulan Ramadhan itu sebab sekarang kita berdoa seperti mana yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan kita nak datang je Ramadan pada kali ini ada kita di dalam Ramadan itu maknanya hari ini ya Allah berkatilah kami di dalam bulan Rajab bulan yang mulia berkatilah kami di dalam bulan Sya'ban dan sampaikanlah kami ya Allah ke bulan Ramadan yang akan datang. Insya-Allah kita bermohon kepada Allah Ramadan yang datang bertamu itu kita berada di dalamnya untuk kali ini insya-Allah. Baik. Bila sebut Ramadan maka yang pertama sekali yang akan kita ingat ialah salat tarawih. Kan? Mungkin orang lain ada juga ingat benda lain bila sebut Ramadan bazar Ramadan ada kan ha, tetapi kita orang Islam pertama sekali yang nak kita ingat ialah bulan yang penuh barakah Sayyidus Syuhur iaitulah penghulu bagi segala bulan di dalam bulan Ramadan ini apa yang membezakan dengan bulan lain dia ada satu salat yang namanya salat tarawih ha, kita baca insyaAllah Bismillahirrahmanirrahim Salat tarawih disyariatkan khusus pada bulan Ramadhan ha, Jelahlah di situ Ia sunat dilakukan secara berjamaah Namun tetap sah dilakukan bersendirian Salat ini dinamakan tarawih Kerana mereka yang melakukannya akan berhenti rehat Setiap kali selesai empat rakaat Salat ini juga dinamakan ibadah malam Ramadan, yakni qiyam Ramadan. Ha, tarawih itu rehatlah. Salat tarawih adalah salat rehat-rehat. Bukan salat terkejo-kejo, terlumba-lumba. Kan? Salat tarawih bukan salat nak bertanding surau mana, masjid mana yang cepat siap. Itu bukan salat tarawih. Salat tarawih ini berehat-rehat. Bahkan kalau di masjidil haram, habis jempat rakaat, dia tawaf. Berhenti dulu tawaf, kan? Dia berehat-rehat. Jadi kita nak kena faham konsep tarawih itu adalah salat berehat-rehat. Empat rakaat, kita pun rehat. Apa rehatnya? Kan kita baca doa. Ataupun kalau kita buat 20 rakaat, ada di sana, kita berdoa dan kita sebut tentang khalifah-khalifah. Khulafa'ur Rashidin Bermula dengan Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar Sayyidina Osman Dan Sayyidina Ali Karamallahu wajah radiyallahu, radiyallahu anhum alaihim ajma'in ha, Ini kita sebut nama para sahabat ni Kita berehat-rehat Dia juga disebut sebagai Qiyamu Ramadhan Ibadat Malam Ramadhan Kita mendirikan malam Ramadhan itu Mendirikan apa? Mendirikan salat sunat tarawih Haa Salat tarawih ini ialah sebanyak 20 rakaat. Ia dilakukan pada setiap malam sepanjang bulan Ramadhan dengan cara setiap dua rakaat sekali salam. Setiap malam Ramadhan sebab sunat tarawih, salat sunat tarawih ini hukumnya sunat. Tetapi sunat muakkad. Sunat yang amat-amat dituntut. Maknanya kalau beratkan lagi dia jadi wajib itu sebab solat sunat tarawih ini dibuat setiap malam. Maknanya sangat dituntut. Bukan lima malam pertama. Atau tiga malam pertama. Buat setiap malam. Maknanya sepanjang bulan Ramadhan itu bermula daripada malam pertama sampailah malam ke-29 atau malam ke-30. Kita mendirikan solat sunat tarawih tanpa gagal. Ha, sebab bulan lain tak ada. Kan? Ha. Cara dia, setiap dua rakaat, salam. Setiap dua rakaat, salam. Waktu melakukannya adalah di antara salat Aisyah dan salat subuh sebelum melakukan salat witir. Ha. Jangan lepas-lepas maghrib buat salat tarawih. Sebab apa? Nak siap cepat. Insya panjang tak apa. Kan lepas maghrib ni ha kita tarawih dulu. Insya' aku 12 pun tak apa, insya' panjang. Nak doreh kan, nak doreh tak payahlah macam tu. Tunggulah lepas insya' sebab syariatnya begitu. Daripada lepas insya' sampailah sebelum masuknya waktu subuh. Ha. Salat tarawih tidak sah sekiranya dilakukan empat rakaat sekali dalam sekali salam kerana bertentangan dengan cara yang disyariatkan. Buat empat salam, empat salam. Apa saya buat empat salam? Ha, kita tahu ni tukar Surau pun dah bosah. Kan? Bila surau pun bosah, semayang tu kita bosahkan sikit. Dua jadi ompek. Ha, kan? Ramailah pengikut kan? Dua kali salam dah game. Cukuplah lapan kan? Dua salam dah habis. Kelungkung-kelungkang, kelungkung-kelungkang mori. Mori itu yang besar kan? Mori itu pula yang besar la ilaha illallah. Itu sebab kalau nak buat mori malam besok mori ditaja oleh toki kapet kita contohlah. Ha? Toki kapet kita akan buat mori malam besok. Ah ha, dalam kepala toki kapet takkan aku tercanai bodoh je kot kan. Dalam kepala tu kan kurang-kurang nasi Arab damsyik Ha. Yang huru hara Pak Imam. Kan? Pak Imam rakaat pertama sampai rakaat ke-8 tengok ada dua saf Masuk je rakaat ke-10, dah tinggal satu saf Masuk rakaat ke-16, dah bunyi kelentung-kelentang, kelentung-kelentang di bawah. Pak Imam pun 16 dah lah malam ni. Takut tinggal bokeh sekejap lagi. Ha, tak payah umum. Ada mori, tak ada mori, siapa penaja, siapa buat, tak payah umum. Ada, ada, tak ada, tak ada. Ha, kata ni dia jadi satu masalah pula di situ. Ha, baik. Jadi, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Empat rakaat salam, tidak sah. Kerana itu bukan yang disyariatkan tentang salat sunat tarawih. Oleh itu, ketika berniat, hendaklah ditentukan niat dua rakaat salat tarawih atau qiyam Ramadan dan salat tidak sah sekiranya diniatkan salat sunat sahaja. Kena niat betul-betul. <tuk> usalli sunnat tarawih. ini ma'muman lillahi ta'ala. Kalau usalli sunnatan, tak sah. <tuk> ha. Sebab salat sunat sahaja, tak boleh. Salat sunat tarawih dua rakaat makmum. Kerana Allah Ta'ala. Sebab kita makmum. Imam, niat imam lah. Kalau kita sembahyang bersendirian di rumah, ha, buanglah makmum tu. Kan? Ha, niat biasa saja. Tapi mesti disebutkan solat sunat tarawih. Tak hafal Arab, Melayu lah. Ha, Melayu tak hafal, orang putih. Apa-apa yang kita ingat. Ha, tapi yang pokok pangkalnya niat itu niat solat sunat tarawih. Kalau tak sebut tarawih, disebutkan dalam mazhab syafi'i tidak sah. Ha. Apa dalil pensyariatannya? Baik. Dalil pensyariatan salat tarawih. Semua kenyataan yang tersebut adalah berdasarkan kepada beberapa hadis. Antaranya An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi Ha ni hadis yang masyhur yang kita selalu dengar. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an katanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang bangun beribadah pada malam bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan keikhlasan, diampunkan dosanya yang telah lalu. Ha. Bangun malam itu solat tarawih itulah. Bahkan Ha, dinyatakan bahawa Qiyamul Lail itu bulan Ramadan itu Salat Tarawih Kita bangun bertahajud itu Ihyaul Lail Kita menghidupkan malam-malam Ramadan Kan Tok-Tok Guru kita selalu untuk sebut ada tiga kan Qiyamul Lail Qiyamul Lail itu Salat Sunat Tarawih 20 rakaat Berapa rakaat pun buatlah Jangan berbalah bab tu Itu, itu Qiyamul Lail Ihyaul Lail Kita hidupkan malam Ramadan itu dengan kita bertahajud dan sebagainya solat sunat tasbih sampailah kepada subuh. Yang ketiga, naumul lail, tidur sepanjang malam. Ah, ha, yang ni ramai. <laughs> naumul lail ni kategori ni ramai yang jadi ahli. Ah, ha, baik. Kita nak duduk dalam kategori mana? Paling kurang pun lah Paling kurang sebab dia tidak ada di bulan-bulan lain. Dia jadi pening sebab apa? Tarawih ni lama sampai 20 rakaat. Eh, dan lutut ni dah goyah. Ha, betul goyah. <tuh goyeh> lutut dah tak apa kuat. Setakat 8 tu okey lagi, ha, buat 8. Kan? Dalam kitab, Imam Syafi'i mengatakan 20 rakaat. Jadi kita buat 20. Tak boleh buat 20, buat 8. Lapan pun tak boleh. Kurang lagi. Buat empat. Empat pun rasa macam eh. Jadi pening kan. Buat dua. Terawih dua. Witi satu. Kan. Dua pun tak boleh. Tak payah jadi orang. Dua pun tak boleh kan. Ha. Baik. Negeri sembilan. Buat berapa? Sepuluh. Tidak ada salawat ada beberapa zikir-zikir yang tertentu termasuk aa, uh, sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani jangan komplain sebab yang mengasaskan 10 rakaat ni yang mengajarkan kepada kita 10 rakaat dengan zikir-zikir tertentu ni bukan orang macam kita orang-orang hebat semua tu ha, uh, daripada uh, Ahmadiyah tarikat kita ni Ahmadiyah ni kan Orang yang duduk dalam Ahmadiyah tu bukan orang taraf kita Orang hebat-hebat Ilmunya terbukti kan keilmuan dan kealimannya Kan dia kata sepuluh Adalah sebab dia kata Dia suruh, dia suruh kita buat sepuluh Buatlah sepuluh Datang orang perak Datang orang selangor Kawan-kawan saya yang berziarah Dalam bulan Ramadhan ha, Dia tanya Dia kata macam mana ada zikir Eh tak pelik lah Tak ada masalah pun sebab itu diajarkan oleh ulama-ulama besar. Negeri Sembilan ramai ulama kan. Apa masalahnya? Ikut je lah. Bukan dia ngajar. Ha, uh, selepas empat rakaat, kita berkaraoke. Kan? Lepas empat rakaat pula, kita main kerem. Lepas tu sambung. Ha, ah, yang ni memang sesat lah. Yang ni memang sesat tapi selagi adanya zikir, adanya tasbih, adanya memuji Allah taala buatlah macam mana pun tak jadi masalah. Jangan kita duduk berbalah bab tu. Kan? Ha, cuma yang biasa dibuat 20 rakaat dan 8 rakaat. Ha. Kalau yang buat 20 pun, ada juga yang jenis buat 8. Dia datang lambat kan. Insya-Allah pun dia masuk masbuk. Dia tahu kena datang awal kena duduk depan, mampus tak dapat keluar lagi. Dia datang lambat dia masuk masbuk. Sebab apa? Ah, ha, habis jelapan salam-salam dia tak kira banyak. Dia bangun cabut. Itu sebab masjid-masjid kebanyakannya di sebelah ha, Selangor sana, bulan Ramadan dia ada parking kanan, ada parking kiri. Parking kanan 20 rakaat. Naik tu papan tanda tu. Parking sebelah kiri 8 rakaat. Ah. Ha, 20 rakaat selalunya parking selesa. Yang lapan rakaat punya parking ni dia dia punya sesak. Kan? Peminat lapan cukup ramai. Termasuklah topik kita kan. Okey lah lapan pun lah. Tak jadi masalah. Ha. Baik hadis seterusnya. An Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam Salla fil masjid zata laylah fa salla bi bisalatihi nasun Thumma salla minal qabilah فكسر الناس ثم اجتمعوا من الليله الثالثه او الرابعه فلم يخرج اليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما اصبح قال رايت الذي صنعتم فلم يمنعني من الخروج اليكم الا اني خشي خشيت ان تفرض عليكم ها ني حديثه yang bermaksud daripada عائشه رضي الله عنها ام المؤمنين Pada suatu malam Nabi sallallahu alaihi wasallam bersolat di masjid lalu diikuti oleh orang ramai. Pada malam yang berikutnya baginda bersolat lagi dan jamaah semakin ramai. Pada malam yang ketiga atau keempat orang ramai telah berkumpul namun baginda tidak kunjung tiba. Nah, ini hadis sahih, ini hadis Bukhari Muslim. Menjelang pagi baginda bersabda, "Aku tahu apa yang kamu telah lakukan." Aku tidak datang semata-mata kerana bimbang solat tersebut difardukan atas kamu. Ha, nampak? Nabi pergi ke masjid semalam, dua malam, ha, tiga malam. Malam keempat, Nabi tak pergi dah ke masjid. Sebab apa Nabi tak pergi? Nabi takut kalau Nabi pergi setiap malam dan orang makin ramai-makin ramai yang ikut Nabi bersalat sunat tarawih ni, Takut-takut Nabi kata Allah fardukan solat sunat tarawih ni ha, Dia jadi solat wajib tarawih Ay, Jangan buat-buat Kan Cerita solat subuh pun boleh kira berapa orang Tu dua rakaat Ini dua puluh rakaat difardukan Boleh bayangkan tak keadaannya macam mana ha, ni. Kaedah cara Nabi nak mengajar kita Nabi ni sayang dengan kita Nabi tahu kalau Allah fardhukan solat sunat tarawih tu di kalangan para sahabat tak jadi masalah sikit pun. Para sahabat ni letaklah berapa rakaat pun apa yang Nabi buat, apa yang Nabi cakap exactly dia akan ikut macam mana yang Nabi buat. Ha, tapi kita jangan buat-buat. Nabi tahu stamina umat akhir zaman ni macam mana kan? Ha, jadi bila orang dah ramai berkumpul esok tu malam yang keempat tu Nabi bagi tahu, aku tahu kamu datang semalam ramai-ramai sebab aku ada di masjid tu, kamu seronok semayang dengan aku. Tapi aku tak keluar malam keempat ni, aku risau kalau Allah fardukan salat tarawih ini. Dia jadi wajib. Ha. Jadi tahun ni kita banyaklah berdoa kepada Allah Ta'ala. Dengan keadaan yang melanda kita hari ini. Kita pun tahu bagaimana. Multazabah mataf itu sendiri hari ini tak boleh lagi dimasuki oleh para jemaah yang nak mengerjakan umrah nak salat dan sebagainya ditutup terus mataf tu. nak uh, bertawaf naik ke tingkat satu bahkan sudah ada ura-ura daripada beberapa orang uh, bahagian perubatan lah dia cadangkan bukan dia arahkan dia cadangkan bukan sekadar salat Jumaat di Malaysia ini ditangguhkan tapi solat jamaah juga ditangguhkan ha, mereka mencadangkan begitu tak keluarlah arahan lagi kan tapi kita minta kepada Allah Ta'ala kita sekarang sedang menuju Ramadhan ni yang kita duk baca tarawih ni cerita Ramadhan lah kita sedang menuju Ramadhan takut-takut cecah je bulan Ramadhan keluarlah satu siaran ataupun arahan tidak dibenarkan lagi mendirikan solat jamaah untuk sementara waktu di atas sebab darurat di atas sebab bahaya yang mengancam kita takut jadi macam tu lah kan hari ni Alhamdulillah masih lagi kita boleh datang ke surau masjid takut tiba-tiba jadi macam tu solat tarawih di rumah lah jawabnya kan Ah, ramai yang seronok tu kan Ha, solat Jumaat kat rumah. Ui, handa kita. Baca khutbah sorang-sorang. Kat rumah bukan nama Jumaat, Zohor lah. Kan? Ada yang hantar WhatsApp, Ustaz. Boleh ke semayang Jumaat kat rumah? Dah mana belajar ni, saya tanya. Semayang Jumaat kat Masjid. Itu sebab orang baca kitab datang. Kan? Kalau dah kat rumah, semayang Zohor lah. Tak adalah Jumaat. Syarat sah Jumaat tu pembondor lah. Eh. Kan? Tak tahu ke dia mau 40 ekor kat rumah lah. Eh? Ha, terawih ni kita harap-harap lah Minta dengan Allah Itu saya sebut Jangan letakkan Allah kemudian Kita selalu nak terlepas cakap Kadang kita bercakap tu Kita pun tak tahu apa benda yang kita cakap Hendaklah kita selalu pakai Mask topeng muka Hendaklah selalu basuh tangan Hendaklah selalu ada sanitizer dan sebagainya Macam-macam kita dah buat Selebihnya serah kepada Allah Tu silap kita. Kenapa kita letakkan Allah kemudian? Letak Allah itu yang pertama. Sebab virus yang datang menyerang ini, makhluk Allah. Sama macam kita. Dia makhluk Allah. Cuma dia nampak kita, kita tak nampak dia. Dia makhluk Allah. Allah yang izinkan dia merayau, dia menyerang, dia menyerap apa. Allah izinkan. Allah yang ampunya dia. Sama macam kita ni Allah yang ampunya kita. Allah Tuhan yang berkuasa kepada seluruh alam. Bila jadi keadaan gawat macam ni, Allah nombor satu. Minta perlindungan dengan Allah. Minta ampun dengan Allah. Mengaku sungguh-sungguh dengan Allah yang berlaku ni hari ni sebab kami ni banyak sangat dah buat maksiat kepada Allah. Kami ni banyak sangat dah berlakukan perkara-perkara mungkar minta ampun dengan Allah mengakulah yang kita ni memang bersalah dengan Allah taala. Benda yang datang ini bukan saja-saja Allah nak datangkan. Kita sebutlah illuminati ke apa, ke, ah uh, sup kelawar ke apa sebutlah apa semua. Sebenarnya Allah sedang nak menguji kita. Allah sedang nak mengajar kita. Nah, kembali kepada Allah yang pertama. Selebihnya usaha dan ikhtiar. Pakailah penutup muka ha, bila kita berada bersama dengan orang-orang ramai jangan duduk dalam kereta seorang-seorang pakai topeng muka buat apa tak <g�i> pun dah sayang nyawa kan ha, bawa kereta siapa lagi kereta tukar seorang ya? kan bila masuk pasar raya Maidin masuk Aion pakailah tu itu langkah keselamatan daripada kita kemudian selalulah bawa Sanitizer. Ha, ustaz saya yang nyawa ya? Ha, dah salam-salam, cot sikit. Ha. Nampak? Tuan-tuan tak ada, saya ada. Ha, itu sebagai langkah keselamatan. Usaha dan ikhtiar kita. Allah tak suruh berdoa je. Tapi kita tak usaha, kita kena usaha. Itu sebab saya sebut. Hari ini, kita seolah-olah sedang menyalahkan sahabat-sahabat kita daripada jemaah tabligh. Sebab hari ini peningkatan dia begitu dahsyat sekali. Hari ini sahaja sampai petang tadi 190 kes baru. Yang tertinggi di Asia Tenggara ataupun Asia. Begitulah lebih kurang. Keluar dalam surat khabar. Disebut pula kebanyakannya daripada yang terlibat dengan kluster perhimpunan tabligh di Masjid Seri Petaling. Betul, saya tak nafikan, perhimpunan yang ramai macam tu risikonya amat tinggi. Dan kita nasihatkan kepada sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita daripada jemaah tablir ini, segeralah pergi ke klinik ataupun pusat kesihatan hospital yang berdekatan. Tetapi jangan kita keluarkan pandangan bahawa ini semua salah perjemaah tablir, apa salahnya? Dia berkumpul itu, sepanjang dia berkumpul 3 hari, 4 hari itu, dia buat apa? Dia berjoget kan? Kan? Dia berkumpul tu dia buat joget lambak ke? Tak. Sepanjang dia berkumpul itu dia bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia berkumpul, dia cari satu idea-idea baru. Kita ni nak turun kepada masyarakat, nak menyampaikan dakwah kepada masyarakat ni. Apa pendekatan kita dalam dunia hari ini? Dalam keadaan hari ini, mereka tu semua mengajak kita untuk takut kepada Allah. Kalau kita sebut sebab jemaah tabligh ni berkumpul jadi macam ni. Tu yang dok berdondang sayang kat disko, kat pub, kat kasino tu tak berkumpul ke? Yang tu lagi teruk. Yang tu dia berkumpul bukan nak mengajak orang ingat kepada Allah. Dia mengumpul ajak orang lawan Allah Taala. Buat maksiat, lakukan kemungkaran terang-terang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, dia macam marah ni kan. Bukan marah ni geram. Kan? Ha, jadi kepada sahabat-sahabat saudara-saudara kita daripada tabligh pedulikanlah apa orang nak cakap kan yang penting sekarang ambil langkah keselamatan ikutlah nasihat ha, pihak berkuasa pergilah kepada uh, premis-premis uh, yang berdekatan pejabat kesihatan ke hospital ke buat pemeriksaan kalau kata kuarantin, kuarantin itu untuk uh, mencegah daripada virus ini tersebar dengan lebih banyak ha. jadi kita balik saya nak sebutkan Masuk je bulan Ramadhan, kita harap benda-benda ni semua dah pun pergi jauh meninggalkan kita. Allah ambil balik. Sekarang ni Allah tengah bagi kepada kita, Allah nak tengok kamu sabar tak sabar. Boleh tak boleh kamu nak lawan benda yang kamu tak nampak ni, boleh tak kamu nak lawan? Tak boleh. Ceritalah pakar macam mana, hebat macam mana pun, Tuhan yang punya langit dan bumi ini. Tuhan punya langit dan bumi, dialah yang maha berkuasa ke atas segala-galanya kembalilah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ah baik. Ni cerita tarawih. Nabi tak keluar full 30 hari sebab ha, nabi takut dia difardhukan. Tapi ada juga yang nak pakai hadis ni. Kau pasal seminggu yang datang surau, eh nabi pun tiga kali. Ah ha, situ pula sandarannya la ilaha illallah. Nabi tiga kali ke masjid yang selebih di rumah lebih handa pada orang masjid lagi kan kita lima hari di masjid dua puluh hari bazar Ramadan kan jauh dengan Nabi tu kan ha, jadi dengan hadis-hadis Nabi ni jangan duk buat main macam tu baik peristiwa tersebut berlaku dalam bulan Ramadan seterusnya hadis An Abdul Rahman Abdul Qari قال خرجت مع عمر بن, حل, بن الخطاب في رمضان الى المسجد فاذا الناس اوزاع متفرقون يصلي الرجل لنفسه ويصلي الرجل فيصلي بصلاه الرهض فقال عمر اني ارى لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد لكان امثلا ثم عزم فجمعهم على أبي بن قعام ثم خرجت معه ليلة أخرى والناس يصلون بصلاة, بصلاة قارئهم فقال عمر نعمة البدعة هذه والتي ينامون عنها أفضل من التي يقومون يعني آخر الليل وكان الناس يقومون أوله آه حديث أبو Apa maksudnya? Yang ber, yang bermaksud daripada عبد Rahman bin Pada malam bulan Ramadhan, aku pergi ke masjid bersama-sama Umar bin Al-Khattab. Terdapat orang ramai berkelompok-kelompok. Kata Abdul Rahman Al-Khari, bulan Ramadhan aku pergi masjid. Macam biasalah. Bulan tak Ramadhan pun sahabat, masjid lah tempat dia. Dia pergi ke masjid dengan Umar bin Al-Khattab. Seri Umar lah. Terdapat orang ramai berkelompok-kelompok. Macam mana kelompok tu? Ada yang bersalat sendirian. Dan ada pula yang bersolat berjamaah dengan kumpulan-kumpulan yang kecil. Ha, Umar berkata, Aku fikir alangkah baik kalau aku kumpulkan mereka mengikut seorang qari sahaja sebagai imam. Ha, Sayyidina Umar datang. Tengok celah tu ada yang semayang seorang, sini ada yang semayang seorang, sini, sini ada yang buat tiga empat orang satu satu jemaah situ. Ah ha, berkelompok-kelompok. Sayyidina Umar tengok eh kacau ni kata Sayyidina Umar. Ha, nampak macam tak asal kata, tak sistematik. Nampak macam ada unsur-unsur lintang pukang kat situ kan. Kata Serina Omar, cantiknya kalau dah ramai macam ni, kita lantik seorang imam, kita berjemaah ramai-ramai. Salat tarawih. Ha, salat tarawih. Lalu Omar pun berusaha mengumpulkan mereka supaya berimamkan Ubay bin Ka'am. Ha, Serina Omar kumpul semua Dah kumpul semua dah ni kata Sayyidina Umar Ubay bin Ka'ab jadi imam. Kenapa Sayyidina Umar tak jadi imam? Ha kadang-kadang dok petikai macam itulah kita ni kan. Umar kan khalifah patut dia jadi imam. Bukan kecil anak Sayyidina Umar ni kan. Nabi kata qari yang terbesar pada umatku ialah Ubay bin Ka'ab. Nampak ada kerudukan Ubay bin Ka'ab ni. Di kalangan umatku kata Nabi Qari yang terbesar ialah Ubay bin Ka'ab kata Nabi Suatu ketika Nabi jumpa Ubay Ya Ubay Nabi kata wahai Ubay Allah suruh kau baca Quran depan aku Allah suruh kau bacakan Al-Quran kepada aku kata Nabi Hebat dah Ubay ni Ubay bin Ka'ab kata, Ya Rasulullah, betul ke Allah suruh aku baca? Allah sebutkan nama aku. Ubay, Nabi kata kepada Ubay, wahai Ubay bin Ka'ab, Allah sebut nama kamu suruh baca Quran depan aku. Allah sebut nama Ubay bin Ka'ab suruh baca Quran. Hebat dah Ubay bin Ka'ab ni. Orang yang memang pakar dalam bacaan Al-Quran. Nabi suruh siapa nak tengok orang baca Quran sama macam aku kata Nabi, kamu pergi cari Ubay bin Ka'ab. Dia khatam berapa kali? Ubay bin Ka'ab Lapan hari sekali khatam. Lapan hari sekali khatam. Tiga puluh juzuk. Dia khatam waktu bila? Sewaktu dia semayang tahajud. Ubay bin Ka'ab. Semayang tahajud dia baca ayat Quran. Masuk malam ke-8 khatam 30 juzuk. Ulang balik. Masuk malam ke-8 habis 30 juzuk. Kita malam ke-80 pun tak khatam lagi. Kan? Sebab memang tak khatam rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua qul wallahu ahad. Itulah dia baca sampai umur 60 70 tahun kan. Memang tak khatamlah. Ini dia Ubay bin Ka'ab. Yang manusia kata Ubay bin Ka'ab. Jadi bila Saidina Umar suruh Ubay pergi depan, tidak ada komplain. Tidak ada komplain lagi. Kalau sebut Ubay je suruh naik jadi imam, pakat dia melakalah. Hebat. Ha kan. Pada satu malam yang lain, Aku keluar lagi bersama-samanya sedangkan kesemua orang ramai mengerjakan salat berjamaah dengan seorang imam sahaja. Ha, nampak ada sahabat ni. Sahabat ni. Sekali je Sena Omar kata, semua-semua kumpul, semua kumpul. Tak payahlah seorang satu sana, seorang sini. Kata Sena Omar. Sekarang ni Ubay, kamu pergi depan jadi imam yang lain ikut. Sekali je. Lepas tu, tak payah suruh lagi dah. Automatically, sahabat-sahabat semahyang bersama dengan Ubay bin Ka'ab solat sunat tarawih secara berjamaah kemudian apa kata, kata Sayyidina Umar selepas aa, dah berlakunya solat berjamaah itu Umar berkata alangkah baiknya perbuatan bedaah ini ha, nampak Sayyidina Umar kata alangkah baiknya perbuatan bedaah ini Namun orang yang tidur untuk bangun bersolat pada akhir malam lebih baik daripada mereka yang mengerjakannya sekarang. Orang ramai ketika itu memang mengerjakan solat tersebut pada awal malam. Ha, nampak. Bidaah dah tu? Bidaah sebab memang Nabi tak buat. Kan? Nabi tak buat solat tarawih berjamaah. Siapa yang buat? Sayyidina Umar yang buat. Jadi kalau kita nak pegang hadis Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ur rashidin al mahdiin ba'di. Ayat ha, tu lah. Hendaklah kamu, kamu semua ni kita ni berpegang dengan sunnahku dan sunnah dan sunnah khulafa'ur rasyidin yang menerima hidayah kemudian daripada aku. Khulafa'ur rasyidin empat orang tu lah. Kan? Ha, jadi Saidina Umar buat solat berjemaah, kita buatlah pahalanya samalah pahala jemaah lah kita dapat Ah, ha, jadi tak ada tak timbul lah benda ni bida'ah kan bida'ah yang baik Ah ha, kita tengok nota kaki dia apa dia tulis tu so? bida'ah adalah sesuatu perkara baru yang belum pernah terjadi seumpamanya pada masa-masa yang lalu ia adalah baik dan disyariatkan sekiranya menepati kehendak syarak dan termasuk dalam perkara yang dianggap baik oleh syarak Sebaliknya ia dicela dan ditolak apabila bertentangan dengan syarak atau termasuk dalam perkara yang dianggap tidak elok oleh syarak. Namun jika ia tidak bertentangan dengan syarak dan tidak pula termasuk dalam mana-mana asas pensyariatan, hukumnya adalah harus. Ah, ha, boleh tak? Solat tarawih berjemaah boleh. Sebab Selina Omar buat. Benda baik kan? Tak ada masalah lah. Tapi kalau kita nak buat sendiri, buatlah sendiri. Namun lagi sunat kan? Cumanya solat sunat tarawih ini dia hanya ada di dalam bulan Ramadhan. Kadang-kadang kita payah nak berjumpa dengan ahli jamaah. Satu taman payah nak jumpa. Malam pertama Ramadhan nampak dia datang surau. Eh, hidup lagi kau? Ha, kan? Dia tunggu dia kan? Ha. Dah setahun tak jumpa kau ni? Kau duduk mana? Ada sini. Ha. Malam ni hadir dia. Ha, dia bila hadir ke surau malam pertama tarawih tu kan kita dapat beramah masa dengan Dia berjumpa kawan-kawan sahabat anda jiran-jiran kan ha, buatlah jamaah tarawih di surau masjid ha, di situlah lah dapat menguatkan lagi hubungan sesama kita insyaAllah dalam satu riwayat dinyatakan annahum kanu yaqumu na'ala ahdi Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu fi syahri ramadhan bi'ishrina raka'ah yang bermaksud pada zaman pemerintahan Umar al-Khattab Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu Orang ramai bersolat malam pada bulan Ramadhan sebanyak 20 raka'an. Ha, ni yang duk timbul 8, 20, 8, 10, 20 ni kan. Ha, di zaman Sayyidina Umar, solat sunat tarawih 20 raka'an. Hari ini kita nak buat 20, silakan. Nak buat 8, silakan. Nak buat 10, silakan. Buatlah. Macam kita punya masjid negeri, 20 kan. Ha, nak 20, pergi masjid negeri. Tahun ni kalau surah Al-Badru, nak buat 20? Okey. Ekon pendah banyak. Kan? Bangunan pendah besar. Imam pendah ramai. Ni imam anak murid Syekh Marwan Batubara. Kan? Kenal Marwan Batubara? Dia ni kari terkenal daripada Indonesia. Bacaan dia ni macam. Dia pernah jadi johan antarabangsa. Lepas tu dia tak masuk lagi sebab dia dilantik menjadi hakim antarabangsa. Ha, Haji Marwan Batu Bara. Bacaan dia memang hebat. Sama macam Syekh Junaidi. Ha, anak murid dia tu. Ha. Jadi terima kasih kepada Tuan Haji Husni yang duk train pelapis untuk jadi imam ni. Imam kritikal tuan-tuan. Banyak tempat yang imam kritikal. Jangan babak main. Ha. Kita nak panik Pak di email pula. Ha, Haji jangan lupa dia. Kemah dia ni. Ha, insya InsyaAllah. Ha, kita... InsyaAllah boleh jadi imam semua. Semangat. Mesti semangat nak jadi imam. Berlatih sungguh-sungguh. InsyaAllah. Haa. Lepas tu buat live. Semua Cik Wimizi datang buat live. Ha. Imam al Husaini Al-Kelantani. Haa. Oh, hebat. Ataupun Al-Besuti. Haa. Ha. Baik. Ha, 20 rakaat buatlah 20 rakaat. Nak buat 8 buatlah 8 buat 10 buatlah 10 Pulanglah kepada kita semua. Baik. Riwayat yang lain pula menyatakan kana nasufi zamani Umar yaqumun fi Ramadan bi 23 raka'ah. Yang bermaksud pada zaman pemerintahan Umar orang ramai bersolat malam pada malam pada bulan Ramadan sebanyak 23 rakaat. al bayhaqi menyelaraskan kedua-dua riwayat tersebut bahawa Maksud tiga rakaat lagi dalam riwayat yang kedua ialah salat witir. Ha, maknanya masuk witir, tiga lah. Kan? Ha, tarawih dua puluh, witir tiga. Tak ada masalah. Selesai. Tahun ni kita berazam sungguh-sungguh. Allah dah datang kita ni macam-macam bala dah. Macam-macam virus, macam-macam cubaan dugaan yang Allah datangkan kepada kita ni. Semenjak dua menjak ini. Ha, kita nak minta kepada Allah Masuk je Ramadan pada kali ni Ya Allah Aku tak akan sia-siakan satu saat pun Bertekad sungguh-sungguh Taraweh tahun ni Kalau sebelum ni buat sepuluh Tahun ni nak buat dua puluh rakaat Kan Nak buat dua puluh rakaat Kita ada imam hafiz budak-budak kita kan Habis tiga puluh Ah, Minta budak-budak tahfiz kita tu Buat dua puluh rakaat Masuk malam terakhir Khatam 30 juzuk Memang tinggal 4 orang lah jawab Allah <g testimony> InsyaAllah tinggal 4 orang lah <tik speak with himself> <tik speak with himself> Tak apalah Tak apalah Kita berazam sungguh-sungguh Kita nak tarawih kita Tahun ni tarawih yang first class Sebab Bukan senang nak masuk Ramadan ni Allah izinkan masuk Ramadan Ini macam Sebab Ramadan yang akan datang Belum tentu ini tinggal beberapa hari lagi nak Ramadhan ni minta sungguh-sungguh dengan Allah. Panjangkanlah umur kita, sihatkanlah tubuh badan kita. Kuatkanlah keazaman kita untuk kita sampai kepada bulan Ramadhan yang tinggal beberapa hari saja lagi ini. Dan kita masuk je ke dalam bulan Ramadhan. Nekat daripada malam pertama sampailah malam terakhir Ramadhan. Kita tak nak tinggal satu malam pun salat sunat tarawih. Sebab banyak kelebihannya di sana. Kalau kita nak syarahkan hari ini tak cukup bateri cikgu mezi nak rakam malam ni. Ha jadi kita tamatkanlah cerita solat sunat tarawih ni. Ha, insyaallah kita akan sambung dengan solat sunat gerhana, solat gerhana matahari dan gerhana bulan pada sesi yang akan datang insyaallah. Cukup sekadar itu, Aku lukau hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.